Mengulas selanjut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata, peruntukan daripada kumpulan wang amanah negara sebanyak 3 dan 2 bilion ringgit itu digunakan bagi pelaksanaan program imunisasi. Dari segi penggunaan duit kuan itu, perkara tersebut akan dijawab oleh Kementerian Kewangan. Ya, saya pengguna duit, bukan pemberi duit. Pemberi duit kena jawablah dia ambil daripada mana, dia ambil daripada kantong mana. Saya pengguna duit. Tapi saya nak jawab, saya akan jawab dengan teliti nanti dalam kenyataan media. Beliau berkata demikian selepas mesyuarat Badan Bertindak Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Peringkat Negeri Kedah di Alustar.